Okey, assalamualaikum dan selamat tengah hari. Okey, terima kasih kepada sahabat-sahabat yang pernah kenal CK, Atlet Auto Service, CK Yusof, ataupun yang paling baru sekarang ni CK dah try cuba buat yang terbaik untuk share ilmu. Kalau korang belum subscribe untuk CK, minta tolong subscribe, tekan loceng supaya korang takkan tertinggal masalah-masalah kereta yang CK nak kongsikan kepada sahabat-sahabat semua. Okey, macam contoh ni untuk kereta Saga BLM. Kau ingat Saga BLM. Okey, sekarang ni kat depan CK sekarang ni, ini yang korang tengok ni bukan baru punya tau. Ini dah rosak. Okey, CK baru tukar tadi. Okey, sebelum tu korang boleh subscribe channel CK ni, YouTube CK ni. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang dah menonton, yang dah share semua. Terima kasih. Okey, sebelum tu Siki nak cerita sikit tentang masalah tensioner bearing. Kenapa korang rasa okey, keluaran untuk enjin Campro ni sebenarnya daripada start daripada Satria Neo. Satria Neo first model dah keluarkan tensioner ni. Betul? Lepas tu korang perasan tak, lepas tu keluar Gentoo. Betul tak? Lepas pada Gentoo tu baru ada keluar kereta Persona lah, Saga BLM lah. Betul tak? Okey, kalau korang perasan untuk kereta Satria Neo dengan Gentoo kurang masalah daripada tensioner. Betul tak? Korang perhati betul-betul. Bukan Ziki cakap majoriti orang pakai tak ramai. Bukan. Dia kurang ada masalah, sedangkan kereta tu tetap berjalan. Betul tak? Dulu kurang jadi isu ni. Sekarang ni kenapa terlampau kuat masalah tensioner bearing ni? Okey, kat sini Ziki nak share sebab apa bearing tensioner ni, tensioner model untuk Saga BLM, FLX, Persona, Izora, yang atas pada tu banyak masalah tensioner ni. Kalau korang perhati betul-betul tensioner ni, dia orang tak ubah banyak pun, dia orang ubah sikit je. Kadang-kadang bentuk dia orang ubah, bentuk dia orang ubah. Kalau korang perhati betul-betul bentuk dia orang sama je. Okey. Kalau kita tengok kereta-kereta sekarang, dia pakai tensioner yang untuk bearing, untuk orang kata benda dia punya tensioner dia ni, dia buat plastik. Macam dulu dia keluar besi. Betul? Besi. Sekarang dah plastik. Okey, untuk apa besi, untuk apa plastik? Okey, yang pertama kita bagi tahu kat sini, bila kita pakai plastik, dia tak makan bell. Lagi satu, dia bunyi tu bunyi perlahan. Sebab ni plastik ni getah. So dia bunyi perlahan. So untuk kereta-kereta sekarang ni, bunyi enjin dia, bunyi belting dia perlahan. Tak macam kereta dulu dia kasar sikit. So benda ni tak ada jadi isu yang terlampau kuat. Okey, dia masalah bunyi belting cepat haus, itu sahaja. Okey, nombor dua. Sebab apa tensioner ni boleh rosak? Kalau korang fikir, kereta dulu ataupun korang pakai untuk Satria Neo Gentoo kurang masalah. Masuk je kereta Saga BLM, Persona kuat sangat rosak. So sekini, kat sini Siki nak share macam contoh kereta ni Siki dah buat, Siki dah pakai tensioner baru original. Yang pertama, korang wajib pakai original dulu. Bukan Siki nak condemn produk ke, bukan. Tapi memang ada kelemahan barang lokal dengan barang original. Kemungkinan part spring dalam tak tahan, tak macam original. Sebab original dikaji, dites. Macam item biasa punya diorang dah buat, tak perlu test pun. Diorang pasang je sebab ada warranty. Betul. Kalau original tak ada warranty. Betul. Contoh yang pertama, sebab tu harga diorang mahal sikit. Okey, kalau korang tengok masalah daripada tensioner ni, sebenarnya tensioner kalau andai kata original, andai kata original tapi rosak, jalan setahun, dua tahun rosak, setahun setengah rosak. Sebab apa sebenarnya? Bukan komponen barang yang rosak kalau andai kata original lah. Kalau lokal tolak tepi, memang ada masalah. Tapi kalau andai kata original, memang dia okey, tak ada masalah daripada tensioner. Masalah utama sebenarnya daripada belting. Dia ada masalah dekat belting sahaja. Kalau korang perhati betul-betul nombor yang dikeluarkan daripada untuk kereta Gentoo dengan Satria Neo, kalau korang perhati betul-betul nombor dia CQQ 1669. Tapi untuk Saga BLM Persona ke, CQQ 1677. So kalau andai kata 1677 ni panjang dia,
panjang ni. Dia lebih panjang. Belting ni lebih panjang. So menyebabkan spring yang menolak tensioner ni dalam keadaan lebih banyak. Spring ni dia jadi macam spring tu. Kalau buka ni kita barai ni dalam dia spring. Sebab dia ni tensioner hidup. Sebab apa kereta moden sekarang ni dia buat tensioner hidup? Supaya dia menjaga puli-puli. Alternator dia jaga, water pump puli dia jaga, aircon puli dia jaga. Kalau anda kata adjust, kan? Kalau kita adjust, kita boleh tengok agak-agak, oh ni tegang sangat ni. Tegang sangat dia akan impact kepada bearing. Bearing alternator ke, bearing aircon ke, tak kira lah. Macam-macam jenis. Tapi untuk kereta-kereta moden sekarang dia buat tensioner hidup. Supaya dia boleh bergerak. Okay. Andai kata dia terlampau panjang, bermakna spring ni tolak terlampau panjang. So dia mudah miss. Miss tekanan, pusingan terlepas. Itu yang menyebabkan tension ni mudah kondem. Okey, kalau andai kata korang pakai yang pendek punya, bukan sikit nak jual produk, barang, tapi sikit nak bagi tahu jalan penyesaian, masalah tensioner selalu rosak. So, korang wajib pakai 1669. Kalau spare part tu cakap tak ada jual ini barang, panggil dia tutup spare part. Okey? Pakai yang pendek. Supaya lebih pendek, spring tu tak ada lah tolak terlampau banyak. Tensioner ni. Okey, korang tengok sini ada limit dia. Ha, ni dalam keadaan tak tolak lah, nampak dia di tempat dia. Di tempat untuk dia. Okey, ni dalam keadaan tolak. Andai kata kita tolak benda ni. Kita tolak dia benda ni, dia akan duduk kat sini. Okey. Kalau andai kata korang pakai 1677, benda ni dia akan duduk dekat dia akan duduk dekat ni paling banyak. Okay, kejap sikit fikir eh. Kalau tekan terlalu banyak. Okey. Pak. Lepas balik. Okey, kalau andai kata korang okey betul-betul faham dah. Okey, andai kata korang pakai yang panjang punya, benda ni dia akan duduk kat kawasan sini. Duduk sini. Benda ni akan duduk betul-betul kat sini. Kalau korang pasang, kalau seorang suluh lampu akan nampak. Tapi kalau andai kata korang pakai belting yang lebih pendek, benda ni dia akan duduk kat sini. Okey, dia akan duduk kat sini. So dia akan duduk kat sini. Dia antara gap ni tak banyak. So menyebabkan spring tu dalam keadaan tendang sentiasa kuat. Dia tak mudah condemn. Spring coil bentuk dalam ni. So dia akan condemn. Spring ni akan condemn. Cukup masa dia. Dia tolak sampai tahap dia tak nak tolak dalam keadaan kuat. So bukan masalah tensioner. Bukan punca masalah daripada tensioner. Sebenarnya belting tu panjang yang menyebabkan korang punya tensioner korang rosak. Istilah tensioner ni dia bukan macam contoh timing bell water pump dia tak perlu tukar dalam tempoh RM80,000 ke RM160,000 ke. Andai kata dia tak ada masalah, boleh pakai. Kalau andai kata dia mengeluarkan bunyi confirm benda ni, boleh tukar benda ni. Kalau andai kata korang dah pernah rosak benda ni, itu korang tak digalakkan pakai belting yang panjang. Korang kena belanjakan duit sikit korang. Korang cakap pakai belting yang lebih pendek. Kalau orang tak tahu nombor dia, korang ingat ni nombor dia. CPK 6PK ni maknanya jalur dia ni. Jalur dia 6. Okay. 1669 ni maknanya panjang belting ni. Bermakna yang ni lebih pendek, lebih afdal. Setakat ni sikit buat tak ada masalah dan tak perlu cari isu, tak payah nak kecam sangat. Setakat ni tak ada istilah merosakkan. So memang tak ada masalah. Okey. Terima kasih kepada sahabat-sahabat Terima kasih yang belum subscribe itu boleh subscribe untuk sikit. Contoh macam kereta ni sikit lah buat. Okey. Okey, kalau korang tengok sekarang ni, korang boleh tengok kat sini sikit, boleh tunjuk sikit contoh kat sini. Okey. Itu. Okey, korang nampak Dia dalam keadaan duduk kira paling bawah. So sebab nombor yang Siki pakai sini 16. Okey, CPK. Korang tengok betul-betul. Okey, CPK 1669 betul. So bila dia lebih pendek, kita tarik. Korang boleh tarik benda ni, tapi jangan dalam keadaan enjin hidup, dalam keadaan enjin mati. Bila korang tarik terasa berat. Kalau andai kata belting tu panjang, terasa ringan. Tarik ni ringan. Korang boleh test sendiri. Okey. Minta tolong sahabat-sahabat semua tolong subscribe untuk Siki. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang dah menonton video subscribe untuk Siki. Terima kasih Ingat nombor tu
tu fikir dah bagi kod dia. Masalah tensioner insya-Allah boleh settle. Terima kasih. Next time kita jumpa lagi. Assalamualaikum.